Assalamualaikum sahabat-sahabat sekalian. Saya Fadli alias Aura Mistik. Anda sekarang berada di dalam channel Gelombang Aura Panca. Untuk hari ini saya ingin berkongsi tentang penyediaan akuarium untuk ikan puyu. So, untuk beli ikan puyu ni, yang paling penting saiz akuariumnya, berapa ekor yang kita nak bela. Kalau 15 ekor ke atas, ini saiznya yang paling sesuai. Kalau 7 ekor ke bawah, ini saiz akuarium yang paling sesuai. Dan seterusnya ikan puyu. Ini ada 10 ekor lah. Jadi macam nak memasak juga, apa yang kita perlukan, ramuan atau bahan-bahannya ialah air kena ada lah. Air ni kita kena masukkan liquid safe untuk mematikan klorin-klorin yang ada dalam air ni. Sebab sekarang banyak pencemaran air berlaku. Jadi kena kita matikan klorin-klorin tersebut dengan masukkan liquid safe. Setengah penutup botol ya. Masukkan air. Jadi kacau. Biarkan dalam 10 minit supaya dia serasi dalam air tu lah. Yang kedua, bahan-bahannya batu sungai. Batu-batu sungai untuk kita letak ke bawah-bawah dia lah, bawah-bawah air tapak akuarium tu. Paling cantik tiram, buih ombak yang membatu macam pura-pura. Yang ini boleh dapat ke pesisir pantai, tepi pulau ataupun pantai. Kerang-kerang, kupah, yang paling best ni pokok ranting beserta dengan batu. Hidup atas batu dululah, sekarang dia dah kering, boleh buat hiasan dalam akuarium lah. Okey, langkah seterusnya kita masukkan batu sungai dahulu kat bahagian tapaknya. Batu sungai terbaik. Pokok hiasan, tiram, ombak, batu karang, batu-batuan kecil, batu sungai. Tu lagi pokok laut. Tiram. Okey, dan seterusnya tanah membatu. Dengan tanah siput kat pulau masjid ni dapat.
Paling baik tiram melekat kat batu. Okey. Di peluang sikit. Batu naga. Siap semua, tak siput-siput apa yang ada, bahan-bahan yang menarik. Siput letak yang susun yang nanti. Lihat betul dia. Garam sikit. Nak best lagi, kita letak batu sekejap. Tunggu situ. Kan? Batu gunung. Batu kristal. Batu kristal. Bunga kristal. Okey, siap semua tu. Masukkan sikit lagi ramuan. Maring ada. Kita habiskan bahan-bahannya. Okey, dah siap untuk bahan-bahannya semua. Jadi cantik sikit. Main aquarium Puyu. Kosnya murah je, tak mahal mana. Ikan pun tak perlu kat oksigen. Makanan pun safe. Kalau tak cukup bajet, bagi kangkung pun dia hidup. Okey, yang terakhir masukkan ikan. Ikan Puyu. Air botol dulu. Okay, masuk ikan Puyu dalam ni. Okey, selesai sudah. Aquarium Puyu kita. Ada 10 ekor, 2, 4, 6, 8, satu lagi jatuh. Kena angkat. Okey. Bagi pellet lah makanan ni. Pellet murah RM1.5 je. Kalau pellet ada boleh bagi makan kangkung, mereka makan juga. So hari ni perkongsian tentang penyediaan aquarium untuk ikan Puyu yang bajetnya pun murah, tak mahal. Sekian, terima kasih. Kita berjumpa lagi dalam channel Gelombang Aura Panca. Bye.